Bin Ramli. Nama penuh beliau seperti yang tertera di atas, Dr. Rusdi bin Ramli, merupakan pensyarah daripada Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya dalam jabatan, di Jabatan Pengajian Usul. Beliau menyambung ijazah di UM juga, dan selepas itu beliau melanjutkan pelajaran di peringkat Master dan PhD di United Kingdom, di Universiti Birmingham, dalam bidang dalam ilmu tafsir dan fiqh. Dan sekarang beliau merupakan ahli jawatankuasa Darul Shifa, dan beliau juga pernah menjadi penasihat syariah bagi Exim Bank, dan beliau juga merupakan panel agama untuk Dewan Pemuda Masjid, dan beliau juga merupakan selaku panel dalam pembentukan Akta Amalan Pengubatan Islam Kementerian Kesihatan Majlis. Tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala hormatnya menjemput Al-Fadhil Ustaz Dr. Rusdi bin Ramli untuk menyampaikan ceramah beliau. Dengan warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim wa nafthihi wa nafsihi wa hamzihi wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Amma ba'd, yang saya muliakan saudara pengurusi majlis kita pada pagi ini, FA Universiti Malaya, yang saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudara, saudari-saudari para mahasiswa, mahasiswi Universiti Malaya pada pagi ini. Jadi saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurniaannya saya diberikan ruang bersama dengan saudara-saudari pada pagi yang amat mulia pada pagi ini. Jadi insya-Allah pada pagi ini saya akan cuba, saya diminta untuk membincangkan satu persoalan yang penting lah, yang penting dalam Islam, iaitu tentang ar-rukhsah, ar-rukhsah fil Islam. Jadi sebenarnya tajuk ar-rukhsah fil Islam ni banyak sebenarnya, tajuk dia terlalu banyak lah, mungkin tak boleh lah nak kita nak bincang secara ni, macam pengajian fiqah lah juga sebenarnya kita ni. Jadi saya cuba menyentuhkan perkara-perkara ataupun isu-isu yang amat berkaitlah dalam kehidupan kita sebagai seorang Muslim lah, dekat Malaysia ni lah, dalam konteks kita tu, benda-benda yang saya fikir relevan lah, yang mungkin selalu timbul lah dalam kehidupan kita. Tapi sebelum tu mungkin saya pamerkan dalam di hadapan ni, ini adalah idea awal dulu yang saya nak tunjukkan kepada saudara-saudari sekalian tentang konsep ar-rukhsah di dalam Islam itu sendiri ya. Okey. Jadi saya nak bawa general idea dulu yang kita kena faham. Apa dia ar-rukhsah tu kan, mungkin tak pernah belajar, tak pernah dengar apa kan, apa dia ar-rukhsah. Okey. Jadi itu yang poin pertama tu. Poin pertama. Konsep rukhsah. Tak jam ibu. Nanti time kita lari payah. Okey. Apa yang saya tulis tu al-azimah. Jadi ada dua kalimah yang kita kena kenal pastilah dalam bila kita bincang. Sebab benda ni dibincangkan dalam fiqah, dibincangkan dalam pengajian usul fiqah. Jadi al-azimah dia ada dua. Yang pertama al-azimah. Saya kalau nak tahu Arab tu kena tanya orang kemudian dia punya bahasa kalimah Arab tu. Okey, bukan A tu, ain. Al-azimah lawan dia ar-rukhsah. Kita bisa dengar kan rukhsah ni, duk dengar selalu. Jadi al-azimah lawan kepada ar-rukhsah. Jadi apa al-azimah? Al-azimah